padu. Kamu gak sedih? Takut kalau macam tu saya kena ucapkan terima kasih kat awak. Terima kasih saya ikut jadi badu. Walaupun tak ada hidung merah, rambut apa, kalau-kalau guru tak boroi kan. Tapi boleh buat orang sejauh. Dia cakap betul. Mereka mesti cari orang macam tu ke? Orang tak cari ni? Untung jadi saya lah. Betul kalau tak datang saya balik.